Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, projek ubah suai rumah Perdana Menteri UK disiasat. Berita sepenuhnya. Siasatan rasmi dilancarkan terhadap pembiayaan untuk projek pengubahsuaian rumah Perdana Menteri United Kingdom, Boris Johnson di 11 Downing Street, London. Spekulasi mengatakan £200,000 atau bersamaan RM 1.14 juta dibelanjakan Boris, walaupun geran yang diperuntukkan secara rasmi hanya £30,000 atau RM 171,000. Suruhan Jaya Pilihan Raya UK melancarkan siasatan selepas mengesahi berlaku kesalahan berhubung projek tersebut. Bekas ketua penasihat kepada Boris, Dominic Cumming, mendakwa Perdana Menteri itu pernah merancang untuk mendapatkan beberapa penyumbang dana Parti Konservatif untuk membiayai projek berkenaan. Ahli Parlimen UK lazimnya perlu mengisytiharkan sebarang sumbangan atau pinjaman wang berhubung tugas mereka dalam tempoh 28 hari selepas diterima. Suruhan Jaya Pilihan Raya kini menyiasat sama ada transaksi wang berhubung kerja pengubahsuaian di 11 Downing Street wajib dilaporkan, dan jika didapati wajib, mereka turut menyiasat sama ada pembiayaan projek itu diisytiharkan atau tidak. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.